Welcome guys to Breakfast with KKJ TV. Kita tinggal kalau ini merupakan episod yang ke 99 saya rasa. Sampai 9. Maksudnya tinggal satu lagi. Mungkin hari ini, ya mungkin esok, atau mungkin hari seterusnya lah. Tapi pastinya episode ke 99 Breakfast with KKTV. Okay guys, lama tak berjumpa guys. Lama tak berjumpa. Bukannya sengaja tak jumpa, tapi banyak berita-berita yang berlaku di apa, di Malaysia maupun di Sarawak, di seluruh dunia lah. Berita-berita yang cukup menyayatkan hati guys. Ya. Jadi breakfast hari ini, nah tengok rambut terpanjang ni, rambut terpanjang. Saya sengaja guys, saya sengaja saya tak potong rambut sengaja, kerana dah niat saya untuk botak adalah sebelum lahirnya Harvey, sehingga dia sekarang ni dah berusia setahun lebih dah. Setahun Ogos, September, Oktober, November, Disember, setahun 4 bulan Harvey. Ya, Harvey sihat. Kalau anda tahu perkembangan dia, tengoklah dia punya vlog. Ada vlog dia, vlog Harvey ada, ataupun dalam vlog kakaknya Kilia tu. Dua buah video tu, dua buah vlog tu, antara Harvey vlog dia, baby vlog ataupun Kilia. Dan you guys tahu perkembangan Harvey setakat ini guys. Ya, moving forward, kemungkinan esok ada sebuah video yang special untuk semua anda. Dan video ini akan menjawab sekiranya berlaku kekurangannya video, kurangnya konten, kurangnya adakan live sebagainya. Dan anda akan tahulah kenapa itu berlaku. Semuanya video up mungkin esok ataupun mungkin Rabu lah. Apa yang berlaku dengan saya ni, juga ke manakah arah tujunya KKTV pada tahun 2023. Saya tahu tahun ini untuk saya monetize tak dapat, kerana saya masih stuck. I still stuck 1438. Still stuck. Okay, just to cerita sedikit. Channel ini dia mula meningkat kerana shorts. Dan shorts saya buat itu adalah shorts yang saya superimpose. Maksudnya ada shorts daripada content creator yang besar macam Bayashi, Chef Rush, Lions Fell, semua tu. Saya buat reaction lah, reaction dengan bersuara ataupun tanpa bersuara lah, reaction. Ya? Tetapi bila saya perasan ada komen yang mengatakan bahawa if you feel useless, remember this guy, saya ni lah, this guy exists. Bermaksud diorang ni mengata buruk lah terhadap saya, dan mengata buruk tetap tentang budak-budak green screen yang mengambil konten orang tu, konten asal orang tu yang besar, famous tu, dia selitkan dia punya muka ke apa ke, kecil ke, besar ke, dan jadikan itu konten dia. Dan dia punya view cantik lah, besar lah view dia, besar. Dan subscribers dia pun besar jugalah. Cuma guys, dari segi etikanya, because I'm a man of ethics, saya rasa cukup lah. Walaupun shorts tadi membawa saya punya viewers, membawa saya punya subscribers meningkat sampai sekarang, shorts saja. Tapi I feel it's not nice lah, because you are creating a content and you guna konten orang. Kira you macam menumpang lah, menunggang lah semua tu. I know salah, tapi yalah, mencapai tahap ini baru saya perasan saya kurang buat shorts semua tu static. Dan bayangkan orang yang 1k plus subscribers, viewnya satu video 2, 10, tak logik, tak masuk akal. So where are the, manakah semua viewers lain tu? Adakah mereka ni spam ataupun subscribe saja kerana rancaknya shorts semua tu? You may never know. Okay, tak apalah. Janji bagi saya, I do my content. I know orang kata you should do content, you perlu buat content yang menyenangkan, menghiburkan you punya viewers, bukan hanya fikirkan diri sendiri. I know, but again,
if yalah, if betul lah saya punya content tak bagus, for sure lah saya punya viewers akan drop, semuanya akan unsubscribe semuanya lah. Tapi we might never know, kerana YouTube ni satu dunia yang agak pelik lah, dunia yang janganlah kita lalu taksub. We have a life, kita dah hidup di apa, kita dah hidup sebenarnya selain daripada YouTube. We have a life not just for YouTube. Okay, bukan lima kita semen. Baik, so kita mulakan setiap kita lah ya. What's the news Malaysia? Kita mulakan dengan pelbagai kes. Dia sebagai cemata, sebagai cemata kan. Pelbagai kes di Malaysia ni, kes langgar lari lah, pembunuhan lah, yang kejam dengan adik dengan autism tu, kemana lari dilanggar oleh seorang yang berbaju biru. I wonder lah, saya tanya-tanya lah di minda saya ni, apa terukkah hidup kita di Malaysia ni? Itu soalan dia, apakah terukkah hidup kita di Malaysia ni? Adakah begitu stresnya hidup kita di Malaysia ni? Streskan kita di sini sehingga melakukan benda-benda yang terbetul, sehingga melakukan benda-benda yang salah. Stres kita ni kan sebenarnya, streskan. Itu tentang kes lah, kes berlaku lah, kes viral kita. Itulah, kalau tak netizen yang push isu ni, social media semua tu, ianya takkan jadi viral, ianya takkan jadi viral. Tak. Tapi rekan dah di push, jadi TV3 semua tu akan ambil baru video ke apa ke jadi sebahagian daripada konten diorang. So sad. Sedih. Sebagai saya ni sebagai pengawal media, saya ni sebagai pengajar mass communication, saya melihat bahawa kalau pukul that, for the one hour tu yang first news tu tentang isu viral, jadi better lah TV station itu, better lah segmen berita itu pukul 8 tu jadi segmen berita viral sampai habis. Tak payah nak letak berita luar negara ke berita sukan ke, tak payah. Nah, itu saya kata what I feel lah, kerana so much viral news berlaku sehinggakan news sebenar yang perlu diketahui oleh masyarakat ditolak henti kadang-kadang untuk rating sahaja. Hubungan antara Jepun dan Malaysia semakin baik sejak 1980s lah. Ingat Tuan Mahathir, polisi pandang ke timur, ya, polisi pandang ke timur, iaitu especially Jepun lah, ya, especially Jepun 1980s tu membuahkan hasil. Jadi hubungan semakin rapat antara Malaysia dengan Jepun, ya, kerana lawatan Perdana Menteri kita ke Jepun lah. Apa lagi? Mari makan lagi. Apa lagi Malaysia? Not so much lah Malaysia. Cuma lah, itulah isu je. Isu viral lah yang banyak diperkatakan dalam news sekarang ini. So, isu-isu yang memerlukan perhatian yang sepenuhnya, kesihatan semua tu, agak ke belakang lah. Kesihatan. Kes COVID-19 semakin meningkat. Ini, walaupun meningkat, tidaklah sampai semua
bed di hospital penuh tak. Ini lebih kepada COVID-19 same variant tapi less serious lah, kadang-kadang ada vaksin. So untuk anda yang belum ada vaksin, sila-sila lah ambil vaksin. Okay. Tapi digalakkan. Dia bukan mandatory, digalakkan lah supaya kita mengguna penutup muka lagi lah, face mask lagi lah di tempat-tempat yang ramai orang, public transportation, semua tu lah kena guna face mask lah. Digalakkan lah. Langkah berhati-hati. Guna face mask. Okay. Terus COVID di Malaysia ni. Lagi. Itu je lah yang saya tahu lah sekarang ini. News, okay. Let's go. What's in news Sarawak? Sarawak ni, basic kepada Sarawak ni. Dah ada feeling. Bukan feeling lah, memang lah. Dah Christmas dah. Dah Christmas. Ini merupakan minggu terakhir. Hari Ahad, Christmas. Bermakna lah kerana Ahad, hari Ahad. Christmas adalah hari Ahad, 25. Maksudnya kita pergi gereja, semayang Christmas. Okay, dan juga diberkatilah waktu itu. Okay, teruslah melawat, buat lawatan rumah terbuka di gereja, ada father kan, rumah terbuka father, semua itulah di gereja St. Thomas lah. Semalam di TBS upacara convocation ke-8 UTS yang disempurnakan oleh Chancellor UTS UTS Sibu, iaitu Abang Joe, dan juga apa lagi, berkhatan beramai yang diadakan di mana? Di Sarawak. Anjuran siapa ke? Anjuran yang saya lupa anjuran tu. Berkhatan di mana main? Okey lah. Sempena cuti sekolah. Okay. Berkhatan. Dan bila waktunya John Harvey berusia 6-7 tahun, mungkin dejah 6 ke, dejah 6 ataupun berapa lah, dejah 6 lah ya, Harvey pun akan berkhatan jugalah. Jangan tak berkhatan. Okay. Berita sukan JDT hari bila kah? Hari Jumaat kah? Sabtu kah? Mereka meraihkan kemenangan ke atas Terengganu untuk Piala Malaysia. Kali yang berapa Piala Malaysia ni? Piala Malaysia dah kali-kali menang lah JDT. Okay. Dominance semua Piala Sabtu. Piala FA, Cuba Subangse, FA, Liga, Piala Malaysia, semua ada Sabtu. Okay. Yang tak disapunya adalah Asian Champions League, ACL. Tapi anda kena ingat, pada last match JDT membelasahkan tim daripada Thailand tu. Jadi tak dapat dah. Tak dapat untuk dari segi matematiknya, tak dapat qualify lah. Two clubs qualify. Dalam grup tadi, dua klub daripada Jepun qualify. Kawasaki dan juga Hyundai apa kan? Hyundai, something lah Hyundai. Tim Korea sikit, tim Korea satu, tim Jepun satu tim lah. Okay, advancement. Okay lah jugalah. Jadi T lah, maksudnya terbaik JDT. Okay, dan diharap ada lah pasukan-pasukan lain di Malaysia ni yang boleh menyaingi JDT lah. Kalau dari segi kewangan semua tu boleh diatur lah. Terengganu, Sabah pun okey juga, Sabah, Kedah, Selangor pun okey. Selangor kalau dia
apa, dia lebih fokus lagi dengan football dia, mungkin akan jadi pesaing terdekat lah. Pesaing terdekat jadi Tigres Selangor, menduduki tempat kedua lah dalam table lah, habis semua liga. Dan Manchester United 3 dengan Liverpool. Alah, Liverpool teruk lah. Liverpool ni ada chance untuk, ada chance untuk jarakkan mata, walaupun satu mata dengan Arsenal pun seri dengan Manchester. Ya, macam manalah, kalah bulu lah Liverpool. Dah lah di Anfield, pelik lah. Kalau tak, at least lah boleh satu mata lebih. Kerana now Liverpool dengan Aston Villa tie 38 points. Si Arsenal satu poin je lebih, 9. So persaingan untuk musim ni agak terbuka lah, agak terbuka. So it's good lah, it's good, agak terbuka, open. Okay. Dan untuk team yang relegated, I'm sorry lah, relegated lah. Pertama kali Everton lah, sayang Everton. That's okay, Liverpool. Liverpool, as Liverpool, biasalah kita ni lepas peluang, lepas peluang. Lawan dengan tim, lawan dengan tim yang tak kuat menang, lawan dengan tim yang kuat seri. Liverpool lah, ya, Liverpool lah ni, misal Liverpool ni. Tak apalah, selalulah, you will never walk alone. Okay. Okay guys, kita mengakhiri video kita ni untuk episod yang ke-99. Kita panjang video, panjang sikit lah ya. Right? So jangan lupa untuk menonton video saya, video-video dalam channel channel KKTV channel. Okay? Dekat 3K video semuanya, terkumpullah 3K video, semualah video-video yang menarik. Saya akan buat satu video khas untuk recap before 2023 ataupun selepas 2023, recap lah apa yang berlaku sepanjang video-video, koleksi video KJTV sejak New Year tu sampai lah sekarang ini. Okay, pelbagai, pelbagai perkara yang berlaku kita akan bincang kemudian lah ya. For now, okay, pengumuman lah, pengumuman untuk sekarang, pengumumannya adalah for now, berkemungkinan seperti saya sebutkan tadi, awal video tadi, in the first video tadi, saya sebut tadi, okay, berkemungkinan KJTV akan kurang keluar video, akan kurang buat live. Kurang lah, I think KJTV akan kurang buat konten lah bermula pada tahun depan lah. Kerana ada kata tahun depannya kah? You will know the answer, video up esok ataupun lusa lah. Kenapa? Saya beritahu awal lah kenapa KJTV akan kurang mengeluarkan konten. Okay? Dan diharap pada anda semua yang menonton video ni sekarang ni, pagi ni, anda bolehlah menonton video-video yang dahulu, video-video lama lah, video lama, banyak video lama lah, 3K tu video-video lama saya, banyaklah koleksi dia, banyaklah koleksi-koleksi lama. Okay? Kalau anda merindui konten KJTV, anda boleh merujuk baliklah video-video lama semua itulah, untuk kesenangan makan lah. What I do, my content, I know ianya tak mengikuti cita rasa, tak mengikuti trend, tak mengikuti apa yang diingini oleh penonton, viewers, especially viewers Sarawak lah. Tak, saya tak, saya yakin dan pasti viewers Sarawak, mungkin saya sound biased, tapi ialah lebih ke arah konten-konten yang seakan-akan Sifu Abun Bilun, panggang, masak, periutan, semua tu lah. But for me, no, I stick to my content dari dulu, dulu-dulu sampai sekarang. Tengok dari dulu sampai sekarang. Cuma rasa bertuah kerana short saya tu menaikkan jumlah subscribers sampai sekarang lah. Bila saya stop buat shorts, short saya cuma ada Lanchet Office. Tu je lah, yang paling banyak lah Lanchet Office lah, Lanchet Office. Itu banyak sekali ya, yang membantu dalam, membantu dalam saya punya perkembangan channel ya. Apalah, cuba lagi lah, we try again for next year. And hopefully next year dapat tengok lah, boleh cukup jam tayang semua tu lah. Dan kalau tak ada halangan copyright semua tu, mungkin dah boleh monetize. Tapi dah pun layak monetize, view tu kena tinggi. Kalau view satu video, dua tiga video, dua tiga view, 10 view, baik tak payahlah. Walaupun dah mencapai monetize tu, kalau itulah view kita, baik, jangan mimpi lah, jangan mimpi, jangan mimpi lah. Okay? Tapi ialah the ultimate goal, goal terakhir ataupun the ultimate goal untuk setiap YouTuber adalah untuk mendapat monetize, AdSense, dan untuk mendapat wang gaji daripada YouTube. Betul?
biarlah kalau viewnya kecil, takkanlah YouTube nak beri duit. YouTube pun dah untung juga dari segi siaran iklan dia dalam bentuk video. Itulah dia. Jadi we'll see lah. Kerana subscribers ni kadang-kadang dia bermusim juga. Dia ada dia punya taste. Dan hopefully next year, siapa tahu, tuah manusia tangan sendiri. Tuah ayam di kaki je lah. Cakar. Kita tuah tangan sendiri. Okay guys, itu je. And hopefully we're gonna see you on the last episode yang ke-100 dalam minggu ini lah, dalam minggu ini guys. Okay guys, see you. Bye.